Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Nek Yah. Okey. Hari ni Nek Yah nak goreng pisang tu hari ni. Hari Jumaat ni pisang ada. Cucu-cucu tak ada benda nak makan, goreng pisang dulu hari ni. Dan okey, sebelum tu kita selawat dululah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Okey. Bahan-bahan dia deh. Sikit lah kau pisang. Kau pisang yang pentingnya pisang lah. Okey. Pisang. Ni Nek Yah tak penuh lagi goreng pisang kau ni. Pisang dia orang kata pisang buluh pisang dia. Biasa goreng pisang naka. Pisang kat siang. Ni tegak goreng hari ni. Macam mana cik jadi. Ni tepung. Tepung beras. Tepung beras. Semakuk kecil ni. Tepung gandum. Semakuk kecil. Sama banyak lah tepung beras tepung gandum tu. Margarin 2 sudu. Baking powder sikit, setengah sudu. Telur sebiji. Garam dan kunyit. Garam kita panaskan. Kita panas. Ni benda ni apa? Margarin kita. Bismillahirrahmanirrahim. Sementara kita panas margarin tu, kita apa ni, kita bancuhkan tepung kita ni, tepung beras, tepung gandum. Tepung sekali-sekali. Apa ni? Garam dan kunyit. Tu telur. Ni baking powder sikit dah, baking powder. Tengah hudu lah. Nak ya, saya ingat doyak ni yuk. Satang. Satang, bus satang sikit. Kita bacuh dengan satang. Sikit eh. Sejukkan benda ni. Okey, sahabat-sahabat. Ni. Margarin kita tu. Kita buh yang ni. Satu lagi sejuk. Kita kacau kita. Setara ni. Okey, kita kukulkan dulu ni. Sekarang pisang kita ni. Bismillahirrahmanirrahim. Pisang kita ni kita bunga gitu sebab dia panjang ni, kita gerak dua. Cuba gini pisang. Thank you.
Benda. Hah? Nak benda? Hah? Nak benda? Boleh bisa. Dia go again, cikgu. Yeah. Ikut lah sama lang nak buat video. Buat dengan sarung tangan yang senang dia. Ayuh buang itu. Thank you.
Ni sahabat-sahabat, oh, siap dah buah pisang kita. Cubalah buah pisang pakai satan. Panas ni. Nanti ni dah terat. Okay, eh? Oh, ni gini. Air luar, garing. Air dalam, besar. Bismillahirrahmanirrahim. Best. Sebenarnya nak tak penuh lagi goreng pisang ni. Biasa tu pisang laka, pisang pelak siang. Biasa tu tak pun satang ram. Bila kita buat satang ni rasa lain sikit lah. Rasa dah lain sikit, cuba lah. Ok lah sahabat-sahabat, buat lewat pisang ni. Dah ya, minta maaf deh. Silap salur sikit sebanyak silap salur sana sini, minta maaf banyak-banyak deh. Oh tu, untuk nak ucapkan jutaan terima kasih lah. Sokong Nek Yah, semua ramah dari dulu sampai sekarang. Sokong Nek Yah tu, Nek Yah ucapkan jutaan terima kasih. Dan Nek Yah doakan anda semua semoga berada dalam rahmat Allah sentiasa, dipermudahkan segala usang, mana sakit-sakit semoga sihat semuanya. Amin, amin, amin. Okay, kita jumpa di lain video. Bismillah, ya Allahu Akbar. Bye-bye.